Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Alin Sofia binti Kamarul Nizam. Saya dari kelas 5 Azam. Saya ingin menceritakan tentang kajian kes tokoh di Malaysia iaitu Datuk Maharaja Lela. Yang pertama, penyataan masalah. Residen British JWW Bridge campur tangan dalam pentadbiran negeri dan ada resam orang Melayu. Yang kedua, objektif. Yang pertama, Residen British mengambil alih kuasa Sultan dan pembesar tempatan. Yang kedua, British memperkenalkan cukai baharu yang membebankan rakyat. Yang ketiga, Residen British bersikap angkuh dan sombong. Yang ketiga, sumber rujukan. Saya menggunakan sumber rujukan iaitu buku teks, internet dan akhbar. Seterusnya, biodata Datuk Maharaja Lela. Nama asal Datuk Maharaja Lela ialah Pandat Limo bin Machang Lela. Keturunan beliau ialah Dain Salili. Beliau merupakan anak Raja Bugis. Beliau berasal dari daerah Luwuk. Penghijrahan beliau berhijrah ke Perak semasa pemerintahan Sultan Muzaffar Shah III. Tempat tinggal beliau di Pasir Salak. Jawatan beliau ialah Orang Besar Berlapan. Gelaran beliau ialah Datuk Maharaja Lela Tan Lela. Daerah pentadbiran beliau ialah di Pasir Salak, Perak. Kuasa pemerintahan beliau diberikan kebenaran untuk memancung sesiapa tanpa meminta kebenaran dan memungut cukai daripada perahu-perahu yang keluar masuk di Pasir Salak. Beliau merupakan seorang pejuang bangsa yang bertanggungjawab mengetuai perjuangan. Tarikh kematian beliau pada tahun 20 Januari 1877. Sebab kematian beliau dijatuhkan hukuman sehingga mati. Peristiwa penetangan. Pada Februari 1875, Sultan Abdullah, Datuk Maharaja Lela dan pembesar Melayu Perak membuat bantahan terhadap campur tangan British. Pada September 1875, Datuk Maharaja Lela bersetuju mengambil tanggungjawab untuk membunuh Residen British iaitu JWW Bridge. Pada November 1875, JWW Bridge dibunuh oleh sekutu atas arahan Datuk Maharaja Lela di Sungai Perak, Pasir Salak. Pada tahun 1877, Datuk Maharaja Lela dan sekutu ditangkap dan kemudian mereka dijatuhi hukuman gantung. Kesimpulannya, saya berharap agar ilmu ini dapat manfaatkan kehidupan kita. Sekian, terima kasih.